Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan lihat tajuk ukuran panjang juga, tapi dengan kemahiran darab unit panjang. Baiklah, standard pembelajaran yang terlibat pada hari ini adalah 5.1.5 mendarab ukuran panjang melibatkan perpuluhan dan pecahan. Jadi hari ini murid akan darab melibatkan perpuluhan dan juga pecahan dengan nombor sehingga 2 digit, 100, 1000, tanpa dan dengan penukaran unit. Baiklah, dalam topik ukuran panjang, murid masih ingat tak apakah unit yang terlibat? Ya, milimeter dengan simbol mm, sentimeter dengan simbol cm, dan meter dengan simbol m, kilometer dengan simbol km. Dalam 4 unit ini, murid tahu tak unit mana yang terbesar dan unit mana yang terkecil? Ya, unit km yang paling besar dan unit mm adalah yang paling kecil. Jadi apabila unit besar nak tukar ke unit kecil, biasanya kita akan gunakan operasi darab. Manakala unit kecil nak jadi unit besar, kita akan gunakan operasi bahagi. Baiklah, di tajuk ukuran panjang, kita akan terlibatkan 3 rumus kat sini seperti mana yang dilihat dalam gambar ini. 1 cm sama dengan 10 mm dan 1 meter sama dengan 100 cm. 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Baiklah, kita akan melihatkan soalan melibatkan mendarab dalam ukuran panjang. Di sini kita nampakkan soalannya adalah 8 darab 4.39 cm sama dengan berapa cm. Jadi di sini jelas unit adalah sama, di mana murid tidak payah menggunakan rumus penukaran unit. Kita hanya terlibat dalam operasi darab sahaja. Jadi di sini cikgu menggunakan kaedah lektis untuk membantu murid darab. Jadi murid kena tuliskan nombor yang banyak terlebih dahulu di atas, iaitu 4.39 darab dengan 8. Murid masih ingat tak sifir 8? 9 darab dengan 8 berapa? Ya, 72. 3 darab 8, 24. Sekiranya murid tidak boleh hafal sifir, murid boleh rujuk pada kotak sifir. 4 darab dengan 8 adalah 32. Setelah murid dah darab, murid kena tambah mengikut jalur serong, iaitu kita akan tambah yang sini terlebih dahulu. Jadi sini hanya 2, jadi jawapannya adalah 2. 7 tambah 4, jawapannya 11. Naikkan 1. 1 tambah 2, 3. Tambah 2 adalah 5. Dan di sini adalah 3. Setelah itu, murid kena turunkan titik perpuluhan di sini. Ini akan menjadikan jawapan sama dengan 35.12 cm. Baiklah, soalan kedua melibatkan mendarab unit panjang. Kita nampak soalan kat sini adalah 6 darab dengan 9 3/4 cm dan sama dengan berapa milimeter. Kita nampak di sini melibatkan penukaran unit di dalam jawapan. Jadi cikgu cadangkan murid siapkan yang soalan terlebih dahulu. Okey, kita dapat jawapan, barulah murid akan tukar kepada milimeter. Untuk soalan ni sebenarnya ada 2 kaedah. Murid boleh darab terus 6 darab 9 3/4, iaitu ini merupakan nombor bercampur. Jadi sekiranya murid nak darab dengan pecahan, cikgu cadangkan murid tukar nombor bercampur ni kepada pecahan tak wajar. Jadi ini akan menjadikan 6 darab dengan 4 darab dengan 9 adalah 36, tambah dengan 3 adalah 39/4. Kemudian murid akan darab nombor bulat ni dengan pengangka di atas. Okey, nombor yang di atas barulah bahagi dengan 4. Ini adalah kaedah 1.
Namun cikgu syorkan untuk pakaikan kaedah 2, iaitu murid akan darab 6 darab dengan 9 3/4. Yang 9 3/4 ni cikgu cadangkan murid tukar kepada perpuluhan. Sekiranya murid nampak di sini 3/4 ni sebenarnya adalah sama dengan 0.75. Tetapi ia mempunyai 9 di depan, jadi untuk yang sifar ini kita akan padam dan ia akan ganti dengan 9. Jadi ini akan menjadikan soalan ni 6 darab dengan 9.75. Kemudian cikgu akan menggunakan kotak lektis kat sini untuk membantu murid darab. Murid tahu tak nak letak nombor apa di barisan atas? Ya, kita akan meletakkan nombor yang banyak ni di atas. Jadi 9.75 darab dengan 6. 5 darab dengan 6 adalah 30. 7 darab dengan 6 adalah 42. Dan 9 darab dengan 6 adalah 54. Kemudian murid akan tambah sifar. 3 tambah 2 adalah 5. 4 tambah 4 adalah 8 dan di sini adalah 5. Kita akan turunkan titik perpuluhan kat sini. Ini akan menjadikan jawapan ni 58.5 sifar sentimeter. Kalau sifar kat sini kita boleh buang. Kalau kita tak nak tulis pun tak apa sebab sifar ni tidak membawa nilai. Kemudian kita nampak jawapan kita nak tulis dalam milimeter. Jadi sebenarnya kita perlu gunakan rumus kat sini iaitu 1 cm sama dengan 10 milimeter. Jadi sentimeter nak tukar ke milimeter, murid kena darab 10. Jadi 58.5 akan darab dengan 10. Murid masih ingat tak kalau kita darab dengan 10 menggunakan sistem lompat? Ya, kita akan lompat titik perpuluhan ke mana? Ke sebelah kiri atau ke sebelah kanan? Ya, untuk darab kita akan pilih ke sebelah kanan. Jadi murid lompatlah sekali ke sini. Jadi titiknya sekarang berada di sini. Jadi yang belakang ni tak ada dah. Jadi ini akan membawa jawapan kepada 585.0 milimeter. Ataupun perpuluhan sifar ni kita tak payah nak tulis pun tak apa sebab tak ada nilai. Okey, jadi jawapannya 585 milimeter. Untuk soalan ketiga, kita nampak kat sini 70 darab 10 1/2 meter. Okey, jadi sekarang unitnya adalah meter. Sama dengan berapa? Kilometer. Jadi sama juga kita perlu tukar unit selepas kita dah siap darab. Jadi cikgu cadangkan murid darab terlebih dahulu. Jadi yang senang kita akan tukarkan nombor bercampur ni kepada perpuluhan. Jadi kita nampak 1/2 ini adalah sama dengan 0.5. Jadi apabila depan ni ada 10, kita akan gantikan sifar ni menjadikan 10. Ini akan membawa ayatnya 70 darab dengan 10.5. Sama juga cikgu akan keluarkan kotak lektis dan kita akan cuba di sini. Okey, cikgu akan masukkan 10.5 darab dengan 70. 5 darab dengan 7 adalah 35. Sifar darab dengan 7 adalah sifar. 1 darab 7 adalah sama dengan 7. Jadi di bawah sifar ni adalah sifar. Oleh sebab sifar darab dengan apa-apa nombor dia akan menjadi sifar. Jadi cikgu tulislah semua ini untuk menjadikan sifar. Kemudian kita akan kira yang ini adalah sifar. 5 tambah sifar 5. Yang sini adalah 3. Yang ini adalah 7 dan yang ini adalah sifar. Kemudian ingatkan titik perpuluhannya. Okey, jadi ini akan membawa jawapan menjadi 735 meter. Namun kita tengok jawapan kita perlu duduk dalam km. Jadi 735 meter kita kena tukar kepada kilometer.
Ini secara langsung kita akan terlibatkan rumus untuk 1 km sama dengan 1000 m. Jadi kalau kita tengok jadual kat sini, jadual tips, m tukar ke km, kita perlu bahagi. Jadi m tukar ke km sebenarnya kita kena bahagi dengan 1000. Yang ini tidak susah sebab kita akan melibatkan sistem lompat untuk yang 735. Jadi di mana titiknya? Ya, titiknya adalah di sini. Sebab ini adalah titik perpuluhan untuk memisahkan sah dengan nilai di belakang, iaitu per 10. Oleh sebab per 10 adalah sifar, tak ada orang. Okey, jadi sekarang untuk bahagi kita akan lompat ke sebelah kiri. Sebanyak berapa kali? Ya, sebanyak 3 kali sebab kita ada 3 kosong. Jadi 1, 2, 3. Jadi perpuluhan akan di sini. Jadi kita padamkan yang ini, kita gantikan sifar ini akan menjadikan sifar perpuluhan 735 km. Okey, so ini adalah jawapannya. Kemudian kita akan lihat mendarab unit panjang melibatkan 100. Kalau melibatkan 100, bagaimana murid nak darab? Sama juga, kita nampak unit dia mesti kena tukar. Okey, untuk jawapannya. Dan biasanya cikgu suka untuk tukarkan pecahan ni kepada perpuluhan. 1/4 perpuluhan dia berapa? Sifar perpuluhan 25. Dan dia akan darab dengan 100. Kalau kita nampak kat sini memang senang sebab kita akan pakai sistem lompat. Bila darab, dia kena lompat ke sebelah kanan. Berapa kali? 2 kali. 1, 2. Jadi perpuluhan dah ada kat sini. Jadi jawapannya adalah 25 meter. Namun kita perlu tukar kepada sentimeter. Jadi 25 meter sama dengan berapa sentimeter? Kalau ikut rumus kat sini adalah 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Jadi murid kena darab 100 lagi. Jadi oleh sebab di sini titiknya di belakang, jadi ini memang senang. Sebab 25 darab dengan 100, kita akan letak sahaja kosong di belakang sini. Itulah jawapannya. Sebab kalau kita darab, kita lompatkan titik, sama juga titik dia akan sampai di sini. Jadi murid cuma letak sahaja kosong di belakang soalan. Jadi jawapan ni adalah sama dengan 2500 cm. Bagaimana pula kalau kita nak darab dengan 1000? Kita nampak soalan ni adalah 1000 darab dengan sifar perpuluhan sifar 46 km sama dengan berapa m? Okey, jadi cikgu akan buat yang sebelah sini terlebih dahulu. Sifar perpuluhan sifar 46 darab dengan 1000. Sama juga kita akan pakai sistem lompat. Oleh sebab darab, kita akan lompat ke sebelah kanan. Berapa kali? 3 kali sebab 3 kosong. Jadi 1, 2, 3 titik berada di sini. So ini akan membawa jawapan kepada 46. Tapi 46 unit dia apa? km. Dan murid perlu tukar unit dia ke dalam m. Kalau kita ikut rumus 1 km sama dengan 1000. km ke m kena buat darab 1000. Okey, yang ni juga senang sebab di sini kita tak nampak titik. Sebenarnya titik ada dekat sini. Jadi murid cuma tambahkan kosong di belakang nombor ini. Tambah 3 biji kosong. Jadi ini akan membawa jawapan kepada 46,000 meter. Jadi cikgu harap murid boleh faham untuk kemahiran yang dibelajar pada hari ini. Sekiranya tidak faham, murid boleh tonton balik video ini ataupun bincang dengan guru matematik anda. Okey, kita akan jumpa lagi. Bye.